Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Pelaburan domestik menyumbang RM31.71 bilion atau 47% daripada jumlah pendapatan pelaburan KWSP pada tahun kewangan 2023. Sementara itu, aset global menjana pendapatan RM35.28 bilion atau 53% daripada jumlah pendapatan pelaburannya tahun lalu. Sebanyak RM58.97 bilion daripada RM66.99 bilion jumlah pendapatan pelaburan adalah dijana untuk simpanan konvensional dan baki RM8.02 bilion untuk simpanan syariah. Sehingga Disember 2023, aset pelaburan KWSP telah mencecah RM1.135 trilion dengan 62% daripadanya dilaburkan dalam pasaran domestik. Mengenai prestasi portfolio pelaburan pada 2023, KWSP berkata kelas aset equity menyumbang RM39.05 bilion selepas turun nilai kos bersih, sekaligus menyumbang 58% daripada jumlah pendapatan pelaburan KWSP dengan pulangan pelaburan sebanyak 8.68%. Tempoh pendaftaran pendatang asing oleh majikan bagi program rekalibrasi tenaga kerja 2.0 RTK 2.0 Sarawak dilanjutkan hingga 30 Jun ini. Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Buruh, Immigration dan Pemantauan Projek, Datuk Gerawat Galam maklumkan perkara itu menerusi kenyataan. Dinyatakan tempoh verifikasi serta pengeluaran pas lawatan kerja sementara terus dilanjutkan masing-masing hingga 30 September dan 31 Disember ini. Lanjutan tempoh itu selaras dengan keputusan mesyuarat jawatankuasa bersama antara Menteri Dalam Negeri dan Menteri Sumber Manusia mengenai pengurusan pekerja asing kali ke-10 bilangan 1 tahun 2024. Berikutan keputusan itu, majikan dinasihat untuk mengambil peluang mendaftar pendatang asing sedia ada di Sarawak yang bekerja di sektor yang terlibat secara sah bagi mengelak tindakan penguatkuasaan. Sebelum ini, pendaftaran program RTK 2.0 Sarawak dilaporkan tamat pada 31 Disember tahun lalu. Jabatan Kesihatan Kelantan menerima 6 kes sengatan ubur-ubur berbisa spesies Physalia physalis melibatkan 6 kanak-kanak berusia 1 hingga 11 tahun Jumaat lepas. Pengarahnya Dato' Dr. Zaini Hussein menerusi kenyataan berkata kes sengatan ubur-ubur yang turut dikenali sebagai Portuguese Man O' War itu dikesan dibacok, iaitu 2 kes di Pantai Melawi manakala 4 kes di Pantai Baru. Kesemua mangsa diberikan rawatan awal di Klinik Kesihatan Bacuk dan telah dirujuk ke Jabatan Kecemasan dan Trauma Hospital Tengku Anis, Pasir Putih serta Hospital Universiti Sains Malaysia, Kubang, Kerian. Sebelum itu, beliau menasihati orang ramai supaya berwaspada dengan tidak berenang di kawasan yang telah disahkan kehadiran hidupan berkenaan serta tidak menyentuh sehingga keadaan selamat dan makluman rasmi dikeluarkan oleh pihak berkenaan. Pesilat Terengganu Wan Muhammad Haikal Wan Hussein meninggal dunia di Hospital Tuanku Jaafar Seremban pagi tadi selepas didapati tidak sedarkan diri ketika menyertai pertandingan pra-pemilihan Sukan Malaysia. Setiausaha Agung Persekutuan Silat Kebangsaan Malaysia Pesaka, Bibi Aisyah Golbal Shah berkata, atlet berusia 20 tahun itu jatuh di atas gelanggang ketika pertandingan berlangsung di Dewan Komuniti Taman Coral Heights, Sikaman. Jenazah Wan Muhammad Haikal dibawa pulang ke Kampung Alur Selising, Jertih, Terengganu pagi tadi. Pertandingan pra-pemilihan sukma bagi pencak silat itu melibatkan atlet bagi 12 negeri bermula pada Jumaat hingga hari ini. Berikutan kejadian itu, semua kejohanan berlangsung bagi separuh akhir dan akhir hari ini dibatalkan bagi menghormati pemergian Allahyarham Wan Muhammad Haikal. Sekian berita semasa dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.